good morning. So hari ni Hani nak bawa korang sama-sama ikut Hani pergi tengok Hani punya vanity mirror ataupun vanity table yang Hani dah order quite lama juga, dalam 3 minggu, sebab meja tu dia custom made dan hari ni meja tu sampai. So Hani sangat-sangat excited sebab benda tu dah lama sangat Hani nak. Hani rasa sejak Hani form 5 ke, Hani dah nampak dah vanity mirror tu, tapi waktu tu Hani tengok dekat Pinterest. So Hani rasa macam teringin sangat sebab sepanjang hidup Hani, Hani tak pernah ada meja makeup. So diorang akan datang pasang, tapi bukan dekat rumah ni. Diorang akan pasang dekat rumah baru Hani nanti. Kalau korang nak tahu juga, nanti Hani akan pindah. Yang tu Hani akan cerita dekat video yang lain. Yang ni sebab kita sembang pasal Hani punya vanity mirror saja. Hani tak tahu lagi pukul berapa diorang akan sampai, tapi Hani dah bagi tahu dengan seller tu lah kalau boleh datang before pukul 3. So Hani akan gerak sekarang lah, sebab dari sini nak ke rumah baru tu dalam 20 minit juga. So Hani akan gerak sekarang, tapi Hani naik Grab je. So jomlah kita gerak sekarang sebab Hani lapar sangat. Tapi Hani tak boleh nak breakfast dulu ataupun Hani nak breakfast dekat rumah ni, sebab Hani takut nanti kalau Hani makan lepas tu Hani lambat sampai sana, orang tu tunggu. So macam tak elok lah kan. Alright, so before kita gerak, Hani nak tunjukkan korang Hani punya outfit for today. Sebab outfit hari ni macam cute sikit, so Hani akan tunjukkan korang. Ini outfit Hani untuk hari ni. Hani pakai serba putih dan Hani tambah sedikit warna biru. Biru dia cantik. Dalam kamera macam warna purple kan, tapi sebenarnya dia warna biru tau. Sumpah cantik. Sebab dia ada macam ni, nampak tak? Dia ada love-love. This one button, tapi dia bentuk love kan? So cute lah. And Hani pakai bag macam ni je. Okay, ni pun daripada Shopee. Everything yang Hani pakai, semua dari Shopee korang. Cuma kasut lah. Kasut ni bukan dari Shopee. Ini kasut ni daripada Happy To You. Nanti Hani akan letak link. Sebab yang tu korang kena beli dekat website. Dia tak ada dekat Shopee. Nanti Hani akan letak semua link dekat description. Okay? So, jomlah kita gerak. We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways, but your heart's still in mine. Yeah. Siapa je yang pakai mask sekarang? Rumah tadi tu kan? Okay, resident tu sangat-sangat strict tau. Diorang suruh pakai mask juga. Walaupun sekarang ni kerajaan dah tak menggalakkan untuk orang pakai mask kan, tapi dekat kawasan rumah Hani tu kena pakai. So Hani macam dah terbiasa. Even kalau keluar pergi jalan-jalan biasa pun Hani akan pakai juga. Hani tak tahu kenapa, sebab dah terbiasa pakai. Siapa macam tu? Cuba komen kat bawah. Okay, so sekarang dah pukul 12:46. Hani masih menunggu untuk orang tu datang. Hani tak tahu diorang datang pukul berapa sebab diorang tak ada WhatsApp Hani lagi. Tapi Hani yakin diorang akan sampai before pukul 3. Sebab Hani dah pesan dekat diorang suruh datang before pukul 3. Dan sementara nak tunggu orang tu sampai, so Hani order lah McDonald's. Tadi tiba-tiba rider tu sampai. Terkejut Hani. Dah lah Hani buka lansir, bukan main luas. Lepas tu Hani buka lampu. So daripada luar orang nampak Hani. Rumah ni, Hani bukan duduk seorang. Hani duduk dengan mak dan abah Hani. Basically, Hani bawa mak abah Hani dari kampung tinggal bersama dengan Hani. Sebab Hani rasa this is the right moment untuk Hani pula jaga diorang. Macam sekarang ni, rumah ni Hani bagi. Hani bagi dekat mak dan abah Hani. Kena ada orang yang tinggal bersama diorang. Dan Hani volunteer diri Hani sendiri untuk jaga diorang sebab itu adalah impian Hani sejak dulu lagi. Lepas Hani habis belajar je, Hani nak stay seorang, dan after Hani merasa stay seorang, Hani nak jaga parents Hani lah. So Hani rasa inilah masanya. Dia macam sebenarnya cepat tau. Hani tak sangka Hani akan tinggal dan menjaga parents Hani dalam masa terdekat. Sebab Hani macam ingat, oh ingatkan Hani akan tinggal seorang-seorang dekat rumah tu lah. Hani akan tinggal seorang about 1 year, 2 year. Rupanya tak sampai 1 tahun pun. Allah mudahkan Hani punya perjalanan, Hani punya planning dan sebagainya. So, kalau korang ada apa-apa plan niat kan, korang janganlah
Korang janganlah pernah berkira. Tak kisahlah, dia tak semestinya dekat parents tau. Even dekat adik-beradik korang pun korang janganlah berkira. Dekat orang sekeliling lah, dekat orang sekeliling korang janganlah berkira tau. Sebab rezeki tu sentiasa ada. Kalau bukan dari segi duit, maybe dari segi benda lain. Kita takkan tahu kan? Hani order McChicken biasa je. Sebab Hani jenis yang tak makan banyak dan Hani susah nak habiskan makanan. Itu masalah Hani. So Hani order yang basic punya. Okay, lepas tu Hani order ais Milo. So, marilah kita makan. Nyam nyam nyam. Okay, so Hani dah settle makan. Alhamdulillah, kenyang. And now, Hani nak kena buat kerja sebab Hani masih ada masa lagi, okay? Sebelum tu kita kunci pintu dulu sebab Hani tak kunci pintu. Apa yang Hani nak buat hari ni? Hani nak kena ambil gambar, which is untuk baju yang Hani pakai. Okay, kena ambil OOTD dulu. Tapi tak jauh pun, kita buat kat belakang rumah je. Okay, so sekarang dah pukul 1:48. Ni dah ada Hani punya tripod. So, Hani rasa sempat kot untuk Hani settlekan Hani punya kerja. And then kita boleh edit gambar dan boleh terus post dekat Instagram. Okay, so jom kita buat kerja. 1 hour later. Okay korang, orang tu dah sampai dah. Nampak tak? Ah, tu kereta kat depan tu. Always overthinking every little step that you would ever take. As we grew older, you couldn't stop tying yourself into way too many knots. Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go. Catch the waves as they're rolling. Will slowly fade away. Live in the moment, don't look back. Allow your heart to run free and you'll stay on track. Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go. Pukul 4:33 dan vanity mirror Hani dah siap. Okay, yang ni Hani tak buka lagi lampu. Tapi korang tengok sekejap eh, Hani buka lampu. Lampu dia dekat tepi ni tau. So bila buka, tara. Okay, jom Hani buat montage. Kalau korang ambil set vanity mirror yang macam Hani ni kan, korang akan dapat macam chef ni. Dia ada dua, kiri kanan korang akan dapat. So korang boleh letak lah barang. Dan korang tahu tak, dia punya material sangat-sangat berkualiti, okay? Dia lain lah, lain. Bukan macam kayu biasa. And this one dia tak adalah macam tebuk dekat dinding ke, tak ada tau. Literally korang boleh gerak, korang boleh angkat. Kalau korang tak nak letak dekat sini pun korang boleh angkat sebab dia tak melekat kat dinding. Okay, ni lampu. Lampu ni dia ada bagi tahu kat Hani tadi, which is dia cakap lampu ni diorang pakai lampu yang macam ni. Okay, and diorang cakap kalau rosak boleh cari dekat diorang lah, sebab this one ada warranty 1 tahun. Tapi kalau nak beli dekat kedai hardware pun ada je jual, diorang cakap. Macam biasalah, dekat sini ada laci, ada 1, 2, 3, 4 dan 5. Tepi ni pun ada plug juga. Kalau korang nak macam nak guna hair dryer ke apa ke, korang boleh je guna. And sini switch untuk lampu lah. Okay, even kalau korang tutup switch lampu ni, korang still boleh access plug kat sini. Sebab diorang dah buat something-something lah dekat bawah tu kan. Okay,
And dia ada bagi korang ni juga. Set vanity mirror ni dia sekali dengan kerusi. Okay, Hani saja je ambil kerusi yang biasa ni. Sebab nanti Hani akan tukar juga kerusi dia. Kan lama gila nak ada vanity mirror. Walaupun vanity mirror ni mungkin bagi korang tak besar. Like macam biasa. Tapi bagi Hani, Hani happy. Hani tak sangka Hani boleh buat. Korang tahu Hani literally kumpul duit. Literally kumpul duit untuk dapatkan benda ni. Dan Hani tak sangka Hani dapat dalam masa terdekat. Sebab Hani expect Hani akan dapat dalam hujung tahun macam tu untuk reward kan. Tapi Hani tak sangka Hani boleh reward kan untuk diri Hani dalam bulan 2. Baru bulan 2 dah Hani dapat. Alhamdulillah, Hani bersyukur sangat. So far Hani puas hatilah. Hani literally puas hati dengan semua barang. Even diorang pasang tadi pun everything was okay. Staff dia pun very very friendly. Hani happy gila lah sebab Hani jarang beli untuk diri sendiri. Hani selalu bagi ke orang, macam belanja orang kan. Tapi macam untuk diri sendiri ni Hani sangat-sangat berkira. So waktu Hani buat keputusan untuk beli vanity mirror ni, Hani macam okay, this time aku kena utamakan diri aku daripada orang lain. Sebab bila aku asyik bagi ke orang, ke orang, ke orang, tapi orang tak pernah nak bagi balik, dan kita pun rasa sedih lah kan. So daripada Hani asyik bagi ke orang, why not this time Hani bagi kat diri sendiri. So kenapa Hani nak nangis? Orang, Hani literally nak nangis. Kenapa Hani nangis? Ya Allah. Okay, waktu tadi diorang hantar, diorang ada bagi Hani macam thank you card. Dan thank you card ni dia ada macam bagi 10% off kalau Hani ada nak beli something dekat diorang. Sebab diorang bukan jual vanity mirror je tau. Basically, diorang ada jual benda lain juga. Macam diorang ada jual almari. Macam banyak benda lah. Nanti kalau korang nak, korang check sendirilah kan. Ada banyak benda. So, Hani dapat this one. Hani happy gila. Alright, so Hani rasa sampai situ saja video untuk kali ni. Lepas ni Hani terus gerak balik rumah Hani. Jumpa korang dekat next video. Bye!